Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat datang dan terima kasih kerana singgah di Dr. Pokok TV YouTube channel. Kali ini kita dok tengok sebelum ni kita dok tengok buah-buahan je kan. Kita kali ini saya nak buat satu video tentang harga anak pokok pula. Kita dok tengok harga buah ya. So kali ini kita tengok harga anak pokok pula. Kita nak survey, kebetulan ada nursery ni kat sini. Dan saya tengok dia buat semua tanda harga. So kita buat survey lah satu-satu. Okay, sini banyak jenis durian dan buah-buahan lain. So kita nak tengok lah. Kita buat satu baris lah daripada tepi ni. Pokok tenggek burung ada. Okay, ini longan pingpong. Harga anak pokok dia RM28. Ini adalah harga pasaran. Boleh bincang lagi dengan tokek dia. Kak, boleh kan? Eh? Mangga lemak. Mangga lemak harga dia tu RM28. Ciku Mega. Ciku Mega harga dia RM38. Belimbing madu RM18. Ini RM15. Pokok apa ni? Pokok apa ni kak? Delima. Oh, delima. Delima merah RM15. Lepas tu belimbing buluh RM8 sepokok. Rambutan gading. Okey, kita tengok satu-satu ya harga dia. Senang. Rambutan gading 20. Ini nangka 28, pokok nangka. Tengok tu. Ini bersama. Ini manggis 20, manggis kahwin. Ini 35 ni apa kak? Mustard. Oh, buah mustard. Okey, lepas tu limau kasturi, anak pokok limau kasturi RM10 sahaja. Buah gelugur, pokok gelugur. Ini bagus ni nak buat, siapa yang tak kenal buah gelugur ni adalah untuk asam gelugur lah. RM20 sahaja. Manggis RM28 sahaja. Dan seterusnya, okey, limau purut RM18. Petai hibrid ni, petai ni berapa ni? RM20. Ulasan RM20. Stol 20. Okey. Lepas tu limau kerat lintang RM20 sepokok. Anggur Brazil RM20. Anggur Brazil RM20. Limau Bali RM20. Nona. Kita masuk dalam. Jangan risau, kita tengok satu persatu. Video ni mungkin panjang sikit tapi baguslah untuk senarai harga. Dokong RM25. Cempedak madu RM28. Tengok pokok dia. Ha, ini dokong. Ini 18 ni. Jambu air. Cempedak durian. Cempedak durian ni pokok dia RM28. Jambu madu merah RM18. Jambu seedless RM20. Jambu batu. Yang itu apa? Ngikir tampoi. Rambai. Alah, sorry. Rambai. It's okay. Ini apa ni? Kundang. Oh, buah kundang. Ha, ini mahal sajalah, RM45 sepokok. Ha. Tu durian duri hitam. Ini paling murah saya tengok ni. RM15 betul ke ni? RM75. Oh, RM75. Minta maaf ya. RM75 patut saya kata paling murah tadi. RM75. Durian duri hitam ataupun black tongue. Ataupun Ochi. Sekejap, kita masuk barisan sana pula. Kita nak update harga. Kita duduk sembah harga buah je. So hari ni kita nak tengok harga anak pokok pula. Durian udang merah RM45 sepokok. Durian berserah. Oh, ini tengah famous ya ni. RM38 sepokok. Tupai King RM90 sepokok. Pokok dia, anak pokok dia. Durian Tok Litok. Ha, RM169. RM38. Aspa RM50. Aspa 50. RM45 sepokok. Ini durian 190. Motong. RM88. Oh, durian MDUR 88. RM38. Durian kok kecil RM38. Ini durian. Durian apa ni? CW ni? Cik
Cikgu Wee, ha, dorongnya Cikgu Wee ni RM38. Ini 35 bulat macam motor ni. Tangkai panjang. Yes. Tangkai panjang. 35 juga. D24. D24. 28. Dan durian puang ni. Ataupun telur buaya. 35. IOI 48. Benih dia. Okay. Last sekali. Musang King. Mosang King, yes, 197 durian Raja Kunyit, hanya RM38. Siapa nak dapatkan benih? Okey, siapa nak dapatkan benih boleh datang ke nursery. Kat mana nursery bang? Boleh interview sikit bang? Nursery Kampung Raja. Nursery kat Kampung Raja Besut. Kat mana? Kawasan mana? Taman Permin. Taman Permin eh? Okey, kat Taman Permin Kampung Raja Besut Terengganu. Siapa nak dapatkan benih-benih pokok ni, harga kita dah tunjuk tadi. Boleh datang lagi, banyak lagi pokok-pokok yang kita bawa. Harga pun boleh bincang lagi. Okey, itu saja untuk kali ini. Assalamualaikum. Nombor telefon boleh pak? Boleh. 017-776-54. Okey, itu dia nombor telefon tuan dia. Kalau siapa-siapa nak beli Musang King ke apa ke, benih-benih pokok, semua jenis pokok lah. Boleh kata semua jenis anak pokok yang ada, boleh datang ke Kampung Raja Besut Terengganu. Itu saja untuk kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jangan lupa subscribe dan share. Terima kasih. Assalamualaikum.